Faiz, saya masih lagi terfikir-fikir tentang kuih yang kita makan di Laksa Kak Su di Kuala Perlis, Faiz. Kuih yang mula-mula kita agak kecewa kerana pulut udang tak ada pada hari itu. Tetapi kuih yang kita makan tu, Kish. Tapi kalau dia orang nak rasa, dia orang kena pergi sendiri lah Kuala Perlis. Ya, dia kalau nak rasa tu korang memang kena pergi, tapi bukan setakat makanan, bukan setakat Laksa Kak Su, tetapi suasana bola sepak di bumi Perlis yang semakin membara semula. Kami baru saja pulang daripada Perlis. Kami akan bagi tahu update tentang apa yang kami buat di Perlis dalam minggu-minggu yang akan datang. Tapi for now, bola itulah minggu ni. Let's go. Masa camp je lah, Wan. Konten dah lari ya? Tak perasan ni. Biar kita risau tu. Nedum Unuha. Kira daya. Old too soon, smart too late. What a wisdom. Okey, jom. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz dan juga aku baru saja pulang daripada Bumi Perlis. Lepas menghabiskan, dia bukan 3 hari 2 malam, Faiz. Ya? Dia 3 hari 3 malam. kalau mengambil kira perjalanan pulang yang begitu panjang juga. Kalau dia ambil kira juga, Brighton. MX Stadium dah sengit dah sikit tu. Kalau dia ambil kira juga, bentuk perjalanan kita tu perjalanan darat. Ya. Dan walaupun semuanya masih di usia 30-an, tetapi cara tu macam dah 50-an semua. Cara tu dah 50-an. Saya kali pertama dalam hidup melalui perjalanan ke sebuah tempat di mana ada berhenti 4-5 kali dalam satu perjalanan. Saya jarang benda tu berlaku. Selalunya kalau saya travel dengan atuk-atuk saya dulu, dia macam tu. Berhenti 3-4 kali. Tapi bila saya travel dengan orang yang sama umur dengan saya ni, Faiz, selalunya dia bila stop engine tu dah sampai destinasi. Ya. Paling-paling pun dia akan stop sekali. Sekali Tapi bila stop 4-5 kali ni, dia macam cultural reset bagi saya. Saya curiga kita jelajah Perlis ke jelajah R&R sepanjang Lebuh Raya Plus? Two in one, brother. Two in one. Okay. Baiklah, Bola Itu Live minggu ni, there's been a lot, honestly a lot yang berlaku dalam dunia bola sepak, dunia sukan secara keseluruhan, sehinggalah dalam perbincangan ataupun dalam reaksi kita untuk memilih ejen permang ni, kita mengalami sedikit kerumitan kerana terlalu banyak perkara. But one thing stands out the most. Setakat kita merakam episod ni, Faiz, masih belum lagi ada pengumuman rasmi daripada Benfica. Tetapi here we go telah pun dilancarkan oleh Fabrizio Romano. Dan itu adalah ejen permang kita berdua, iaitu Jose Mourinho. Kepulangannya ke bumi Portugal menjadi ketua jurulatih pasukan Benfica. Beliau akan menggantikan Bruno Lage yang juga bekas ketua jurulatih pasukan Wolverhampton Wanderers di Premier League. Bruno Lage juga adalah orang yang bertanggungjawab untuk accelerate the sacking of Jose Mourinho di Fenerbahce. Kerana Jose Mourinho seperti yang kita tahu, dia dipecat selepas gagal untuk membawa Fenerbahce ke Champions League, tewas di peringkat kelayakan. Tapi yang menarik dia, selepas Bruno Lage kalahkan dia dan dia ganti Bruno Lage, anda ada berkongsi satu statistik yang menarik dengan saya sebentar tadi. Bruno Lage di Liga macam mana? Dia yang pelik tentang pemecatan Bruno Lage ni adalah beberapa hari lepas atau 2-3 hari lepas ni, dia Benfica kalah dengan Karabakh FC dalam aksi Champions League. 3-2. Saya faham kekalahan itu, saya faham dia sedikit sebanyak mengacau sedikit momentum, mengecewakan para penyokong, dan mungkin that was one of the reason. Saya haven't fully baca tentang sebab-sebab di sebalik pemecatan Bruno Lage, tetapi I'm sure that's one of the reason. Kerana di peringkat Liga, Faiz, it wouldn't make sense to sack him. Setakat ini dalam 4 perlawanan pertama, Benfica menang 3, draw 1, seri 0. So in an environment like that, how do you sack a coach? Mereka masih lagi berada di tangga keempat, very close to the top of the table.
So aku kurang pasti di sebalik keputusan untuk memecat Bruno Lage. Aku akan faham kalau Bruno Lage tu sendiri rasa macam this is a major injustice terhadap diri dia, kezaliman bola sepak terhadap diri dia. Tapi from the point of view of football fans, Faiz, keputusan untuk mereka kemudiannya meyakinkan Jose Mourinho pulang 25 tahun selepas kali terakhir dia mengemudi pasukan Benfica adalah sesuatu yang cukup meremangkan bola rumah kita. Full circle moment. Full second moment. Jadi macam ni Kish, ada beberapa peluang diberikan kepada Bruno Lage. Champions League musim 24-25 ada target dia. Liga tahun 24-25 ada target dia. CWC ada target dia untuk Bruno Lage. Dan boleh dikatakan dalam semua ni walaupun tidak mencapai kejayaan yang diharapkan oleh kelab, tetapi apa yang dilakukan oleh Bruno Lage masih lagi boleh dipuji lah dalam situasi dia, terutama sekali selepas mereka berjaya untuk layak ke peringkat kumpulan Champions League, dan itu adalah objektif utama. Tetapi Kish, dalam Manchester Derby tempoh hari ada seorang calon presidential election Benfica dengan entourage dia hadir ke Old Trafford, dan diberitakan mereka menunggu kalau Manchester United mahu memecat Ruben Amorim dan mahu membawa pulang sebagai salah satu bahan kempen dia. Kerana manifesto dia, Kish, kalau dia berjaya mengalahkan Rui Costa untuk kerusi presidential election ni, salah satu target dia adalah nak bawa balik Ruben Amorim ke bola sepak Portugal ataupun ke Benfica. Tetapi sebaliknya yang berlaku, super senior Amorim yang direkrut selepas beliau dipecat oleh Fenerbahce. Fenerbahce pun beliau hanya bertahan dalam satu musim lebih, dan kita sendiri tahu mana-mana jurulatih pun kalau berjaya menghabiskan satu musim penuh di sama ada Galatasaray, Benfica ataupun Fenerbahce ini adalah satu pencapaian yang luar biasa, Kish. Dan nak dikatakan juga di sini, Kish, kita ada berbicara itu tentang beberapa destinasi Jose Mourinho dalam 3-4 kelab kebelakangan ini. Sebenarnya dalam a few years ataupun the last 7-8 years sejak dia, macam kalau kita tengok perkara itu dari perspektif seorang neutral, keputusan dia datang ke Man United pun bagi aku was the wrong choice. As a Man United fan, I was happy and I was excited. Tetapi Man United punya situasi as a football club, where it was at that time, kecelaruan identity, lack of kebolehan di peringkat boardroom juga, tak ada actual football people running the club. Benda tu kalau kita tengok as a neutral with hindsight, benda tu was always going to make life difficult untuk Jose Mourinho. So the fact that dia datang sini, dia berjaya menang piala, dia berjaya tamat di tempat kedua was all good. But it affected reputation dia slightly negatively towards the tail end. Dia pergi Spurs tu aku memang tak setuju langsung. Because I don't think it was the right connection memandangkan situasi yang Spurs berada juga pada ketika itu. Roma, okay, aku setuju. Because expectations dia was slightly lower. Dia orang a bit more macam mana nak cakap a bit more realistic lah dekat Roma tu. Expectation para penyokong tu a little more realistic. Kerana mereka sedar bahawa kelab mereka tak menang piala for a very long time. So when Jose came in, diorang tak ada Jose Mourinho has to win the Serie A ke apa semua, tak ada. Win a European trophy. Win a European trophy. Itu pun mereka tak, they didn't act, saya nak cakap diorang tak rasa entitled untuk benda tu. Faham? Diorang sedar tentang realiti semasa and cuma mahukan Jose keluarkan kelab dari situasi tersebut. Fenerbahce memang aku tak setuju langsung juga, Faiz. Because walaupun aku boleh faham the appeal of menyertai sebuah kelab yang memiliki fan base yang luar biasa sama seperti Roma, tapi kelab-kelab di Turki ini cukup cenderung dengan masalah politik dalaman. Always. Dan jarang-jarang sekali seorang jurulatih sampai ke Turki dan meninggalkan Turki dengan reputasinya itu ditingkatkan ataupun meningkat. Jarang. Selalunya dia akan datang ke Turki, dalam 6 bulan, dalam 12 bulan akan ada satu krisis, dipecat, reputasi itu turun sikit. So after all those choices, I think I like Benfica a lot. Okay.
I really like Benfica a lot. Kerana aku rasa there is a pretty decent team in there. Aku rasa I'm a big fan of Pavlidis di bahagian hadapan. Really good goal scorer. Pemain yang sebelum ini aku ikuti di Bundesliga, Dodi Luki Bakio juga ada di situ. I'm a big fan of him. There's a lot of real talented players dalam pasukan Benfica ni yang aku rasa boleh diguna pakai untuk build towards something. And diorang juga ada a very strong fan base, Pak Faiz. Dan yang paling penting sekali, Jose is back to the Champions League. Bayangkan ada lagi baru baki 7 perlawanan peringkat kumpulan. Bayangkan kalau Jose berjaya membawa Benfica ke peringkat kalah mati. Ada beberapa lagi perlawanan. Coverage European Best League ni, probably the biggest cup competition in the world, Champions League. Coverage dia akan jadi 2 ataupun 3 kali ganda lebih besar dengan kehadiran Jose. Bayangkan nanti exchange dia dengan Thierry Henry, Micah Richards dengan Jamie Carragher di studio dan perkara-perkara seperti itu adalah antara perkara-perkara yang kita tunggulah. Han tahu siapa first Champions League game dia? Siapa? 30 September akan datang ini. Di? Benfica versus Chelsea di Stamford Bridge. We will be there. Jose Mourinho. You will be there. Jose Mourinho akan ke bumi Stamford Bridge. After all those years, dia akan kembali ke stadium yang sehingga sekarang masih mengidolakan dia, masih memandang dia sebagai the savior, the messiah, individu yang suatu ketika dahulu datang dan membantu mereka memenangi kejohanan Liga Perdana Inggeris selepas 50 tahun. The homecoming. The homecoming. The homecoming. What a story, Messiah. Tetapi dia juga pernah dianggap Judas oleh fanbase yang sama. Jangan lupa. Kita menolak lupa di sini. Ya, baiklah. Kita tak sabar nak tengok perjalanan Jose Mourinho bersama dengan pasukan Benfica. Itu adalah ejen permang aku dan Faiz untuk minggu ni. Sekarang kita berehat sebentar. Selepas ini kita akan borak sedikit tentang Champions League football. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz, Champions League Nights menawarkan pelbagai jenis drama yang berbeza. Kali ini unik sikit Champions League. Kan tahu kenapa, Faiz? Kenapa? Sebab day one of Champions League kali ini, kita tengok kat Perlis. Kita tonton di Perlis. Debut. Perlawanan Arsenal kita saksikan sedikit melalui suka di mobile phone ataupun Astro Go. Kemudiannya perlawanan Real Madrid juga kita saksikan sedikit sehinggalah saya tertidur dengan lebih awal. Tapi esok tu tengoklah. Tewas. Esok tu tengok balik semula. But what do you think? I mean, kita akan sentuh tentang round up lah. Mungkin kita boleh round up all the scores that happened in the two days. Tetapi sebelum itu, from the 2 days yang kita dah tonton so far, apakah antara perlawanan-perlawanan yang ikonik bagi Hang? Tentu sekali Juventus dengan Dortmund di hari pertama, di mana ada 2 jaringan dilakukan di masa tambahan untuk menyamakan kedudukan ataupun mengubah kedudukan daripada 4-2 ke 4-4. Kita juga ada semalam a very dreamy Champions League night di Anfield yang membabitkan pasukan Liverpool dan juga Atletico Madrid. Di minit ke-90 Diego Simeone ditunjukkan jalan keluar oleh pengadil. Klasik Diego Simeone. Ada beberapa lagi lah yang kita akan bahas ketika round up nanti. Tetapi Kish, aku nak cakap betapa saya merindukan Champions League. Champions League adalah a different beast altogether. The night, the atmosphere dan semua perkara-perkara ini bila digabungkan, perkara yang saya rindu tapi saya tak tahu saya rindu sehinggalah saya tonton seri Champions League di 12.45 pagi Rabu yang lalu. Ya, sebenarnya aku nak round up. Let's go. Before kita zoom masuk perlawanan yang kita nak borak, let's round it up. Hari pertama, kick off awal, Arsenal menewaskan Athletic Club dari Bilbao 2-0. Both goals datang daripada substitutes, Trossard dan juga Martinelli. After how many seconds Martinelli less than a minute selepas dia masuk, dia dah score. PSV tewas 1-3 menentang USG. Sibling kepada Alexis McAllister, Kevin McAllister was on the score sheet. Benfica tewas 2-3 seperti yang kita katakan kepada Karabakh FK. Juventus Dortmund 4-4, Real Madrid menang 2-1 ke atas Marseille. Spurs juga dan Thomas Frank kemenangan pertamanya di pentas Champions League 1-0 over Villarreal. Earlier this morning, Olympiacos dan juga Pafos FC seri 0-0, Slavia Prague dan juga Bodo Glimt 2-2,
Ajax tewas 2-0 menentang Inter, 2 gol daripada Marcus Thuram. Bayern Munich tewaskan Chelsea 3-1. Liverpool menang 3-2 dan PSG. I mean, what else do we expect? PSG 4-0 comfortable victory over a different Atalanta side. Sebelum kita nak zoom in, kita nak bagi tahu kepada mungkin mana-mana penonton yang belum tahu daripada segi broadcasting time di musim ini, dia spread out to 3 days. Dia akan dibahagikan kepada 3 hari dan bukannya 2 hari seperti musim-musim sebelum ini. So bermakna ketika kita merakam episod ini adalah Rabu 18 September. Khamis 18 September hari ini kan. Malam ini pun akan ada Champions League night juga. Kita dapat 3 Champions League night. Yeah. Jadi selamat tidur lambat semua. Baik, kita nak ke perlawanan di hari pertama. Let's talk about the 4-4 drama. The 4-4 drama. Outstanding game of Aku football. menonton secara langsung di hujung minggu lalu perlawanan Juventus menentang pasukan Inter Milan di mana mereka menang 4-3. Dan aku boleh katakan tidak ada Bill react, tidak ada. Tidak ada. Tapi kalau ada Bill react, aku akan highlight performance daripada 2 pemain Juventus, iaitu Kenan Yildiz dan juga Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic adalah penerima gaji tertinggi di Juventus dan orang yang kedua paling besar gaji dekat Juventus dalam senai pemain Juventus hanya half gaji Vlahovic saja. Ini adalah dalam kontrak dia, tahun terakhir dia, walaupun Juventus ada option untuk extend 1 tahun. Ini adalah tahun terakhir kontrak dia dan dia nyaris dijual. Dia ditawarkan ke semua kelab elit oleh Juventus di Eropah, tetapi tidak ada yang mahu kerana banyak kelab juga yang menyudahkan jendela perpindahan mereka awal ke Liverpool yang terus dan hanya mahukan Isak dan tidak mahukan striker lain. Tetapi sejak awal musim, beliau menunjukkan taring dia lah dengan kedatangan Jonathan David dan juga Openda. Beliau tentunya kena membuktikan sesuatu lah sebagai penerima gaji terbesar. Tetapi Kish, sejak kemasukan dia di dalam perlawanan tersebut, 3 jaringan dihasilkan, 2 melalui dia sendiri dan 1 melalui assist yang sangat cemerlang daripada dia. Kita mula dengan tempat dia dulu. Tempat dia ni di Allianz Stadium. Kepada semua yang tengok highlight, Kish, mungkin tanya kenapa di home tetapi Juventus pakai baju hitam dan bukannya belang-belang zebra mereka tu. Ini biasa untuk Juventus dan juga untuk kelab-kelab Serie A. Mereka tak kisah untuk pakai away kit dalam perlawanan home. Nama sendiri. Perlawanan tersebut berlangsung dengan babak pertama yang I thought was slightly underwhelming. Ada beberapa chances and to be fair, the best chances berpihak kepada Borussia Dortmund pada babak pertama tersebut. Kekal 0-0 at half time. Kalau hang tengok highlight game tu pun, highlight dia, contoh kalau highlight dia macam 12-13 minit kan, first half punya highlight tu macam 1.5 minit macam tu. Lepas tu dia terus pre half time whistle, faham tak? Because that's how uneventful first half tu. Dan kemudiannya pada babak kedua, perlawanan terus berubah. Semua gol dijaringkan di babak kedua. Semua gol. All 8 goals di babak kedua. Bermula dengan Borussia Dortmund yang dengan begitu pantas mendapatkan jaringan. Who scored the first goal? Karim Adeyemi. Satu rematan kaki kiri. Dan kalau tengok Karim Adeyemi punya celebration, it was almost, sebab Adeyemi pun throughout the last couple of months ada cubaan untuk jual dia. Bulan Januari lepas pun diorang cuba jual dia ke Napoli. Tetapi perpindahan itu akhirnya tidak menjadi. So there's been a lot of attempt to push him out of the club. Dan celebration dia pergi berdiri depan fan Dortmund. Nak menunjukkan yang I am here. And first goal of the season untuk Adeyemi juga. So it was a super meaningful goal untuk dia. Selepas itu, ia diikuti oleh satu jaringan daripada a nonchalant midfielder Felix Mecha yang menjaringkan satu gol daripada luar kotak penalti ke hujung tu, Kish. Mecha juga menjadi buruan beberapa kelab di Eropah. Tetapi perpindahan tersebut tidak sampai. Tetapi saya sangat happy kerana Niko Kovac ni kalau ada momentum dekat Mecha ni, tiba-tiba the next game tu dia tak main. There is a chop and change. Agak pelik sikit, tetapi untuk dia mendapatkan momentum di awal musim ini adalah satu perkara yang positif untuk dia. Sebelum Mecha, Yildiz score dulu. A worldie. From Kenan Yildiz. Ini adalah 2 perlawanan berturut-turut dia menunjukkan prestasi berkelas dunia selepas perlawanan menentang a man of the match material performance against Inter last weekend.
Tetapi 2 minit selepas Mecha jaringkan gol dalam keadaan 2-1, Juventus menyamakan kedudukan. Dusan Vlahovic menjaringkan 1 gol di minit ke-67 menjadikan kedudukan 2-2. Tetapi Jan Couto, right back, bekas right back Girona yang sekarang ni berada di Borussia Dortmund, menjaringkan gol ketiga Dortmund, menjadikan kedudukan 3-2 sebelum Vlahovic Dortmund sebelum lagi, 4-2. Bansebaini penalti. Remy Bansebaini mengambil satu sepakan penalti, menewaskan Di Gregorio, menjadikan kedudukan 4-2. It is certain, Kish. Apa yang jadi di injury time, Faiz? Di injury time, kita ada satu super saiyan performance daripada Dusan Vlahovic yang menjaringkan gol di minit ke-94 sebelum bekas pemain Bournemouth, Lloyd Kelly. Ini adalah perlawanan kedua berturut-turut setelah gol pertamanya untuk Juventus menentang Inter. Sekarang ini dia menjaringkan gol menentang pasukan Dortmund, menjadikan kedudukan masa penuh 4-4. Juventus 4, Dortmund 4. Aku nak briefly sentuh tentang Lloyd Kelly. This is a guy yang kan kita pernah borak dulu yang kita jarang tengok pemain-pemain daripada England ni berkelana ke negara-negara lain di Eropah untuk meletakkan diri mereka dalam situasi permainan yang mana intensitinya berbeza, corak permainannya berbeza, living environment yang sangat berbeza. Lloyd Kelly used to be at Bournemouth. Once upon a time dia seolah-olah digelar sebagai Mr. Dependable di Bournemouth. Kemudiannya dia pindah masuk Newcastle. Tetapi dia tahan di Newcastle tu, Faiz, half a season je. Half a season dia ditahan, kemudiannya bulan Januari itu dia dipinjamkan dengan obligation ataupun option to buy kepada Juventus. And to be absolutely honest, Faiz, Lloyd Kelly punya performance in the first 6 months was very, very underwhelming. Sehinggalah peminat-peminat Juventus pun ramai yang berpendapat bahawa get him out of the club. He is not Juve standard. And he will never be Juve standard. Itu pandangan orang ramai. I don't blame them as much. Sebab salah satu cara mudah selain prestasi dia, tetapi salah satu cara mudah untuk membina stereotip tentang Lloyd Kelly ni adalah berlandaskan pasukan dia sebelum ni. Kita tak beli dia daripada United, Chelsea or Arsenal. We signed him from Newcastle and before that Bournemouth je dia main, right? So maybe he's not good enough. Tetapi dia kekal and he has had a really strong start to the season. Tempoh hari first goal kan in that game antara Juve dengan Inter, goal pertama of the game Lloyd Kelly scored, dan in just 4 or 5 days later he was on the score sheet again, this time around jaringan terakhir perlawanan, dan dia trigger all sort of celebration di touchline, di kalangan pemain, di stadium. Nampak Igor Tudor Kelly ni pun bangun dah celebrate dah. It was a beautiful scene. Ruckus. Dan Lloyd Kelly, what a story. 4-4 masa penuh di Turin, dan juga ada, jangan lupa, satu lagi perlawanan Champions League royalty, iaitu Real Madrid yang melayan kunjungan Marseille yang kembali di dalam saingan Champions League. Ini adalah pertemuan di antara dua jurulatih muda terbaik di Eropah. Xabi Alonso menentang Roberto De Zerbi. Roberto De Zerbi juga adalah jurulatih kegemaran Yusri Cek lah, yang kita baru je tahu semalam bahawa itu. Dan di sana, Kish, Real Madrid dikejutkan dengan jaringan awal oleh Timothy Weah sebelum dua penalti brother, 2 penalties from Kylian Mbappe yang menjadikan gol tally dia untuk pasukan untuk pasukan Real Madrid sekarang ni sudah mencapai half century, iaitu 50 jaringan. Jubli emas. Yes. Jubli emas. 50 jaringan untuk Real Madrid. Tetapi 50% daripada 50 jaringan itu adalah sepakan penalti. Tapi dia macam ni. Aku tak sebut benda tu as a form of kritikan tau. Aku sebut benda tu as just a statistik. Sebab walaupun 25 gol daripada 50 gol dia tu 10. Walaupun 10 tu penalti, tetapi it still requires you to be clinical. And a certain amount of skill. Betul. Untuk menghabiskan penalti, untuk menyudahkan sepakan penalti ini in an efficient manner. Tolong jangan cakap pasal penalti lama-lama, saya akan ingat penalti Bruno Fernandes di Fulham itu. Baiklah, kita pindah ke perlawanan yang berlangsung awal pagi tadi. Awal pagi tadi, I think we have to go to Anfield. Sekejap, aku nak run out dulu sekali. Round out dulu. Olympiakos kick off awal ni 0-0 menentang Pafos FC. Slavia Prague 2-2 menentang Bodo Glimt. Inilah debut Bodo Glimt di Champions League.
Yes. Ya. Ajax Amsterdam, Wout Weghorst, brother. Kalah 0-2 kepada Inter Milan. Ekspedisi Chelsea di Munich tewas 1-3 di tangan Bayern. Yes. Liverpool menang 3-2 di tangan Atletico Madrid dan PSG menang 4-0. Ya. Kita nak mula dengan siapa ni? I think we have to go to Anfield. Anfield, okay. There is no bigger place to go than Anfield kerana malam semalam ataupun awal pagi tadi it was Alexander Isak's first start for Liverpool. Dan perkara itu yang mendominasi naratif sebelum perlawanan. Debut untuk the British record signing. Yes, Alexander Isak in the starting 11, AKTK out of the starting 11. Dan perlawanan itu bermula. Dia macam ni, Faiz. We have seen bagaimana Anfield ni dia boleh push football teams and bagi mereka rasa very very suffocated. Seolah-olah sukar untuk bernafas. Kita pernah nampak Anfield lakukan perkara tersebut kepada pelbagai jenis opposition team. On top of that, Faiz, season ni kalau orang perasan, Liverpool, a lot of diorang punya jaringan-jaringan datang lewat. Winning goals ni datang lewat. So, those were the two things just to keep in mind sebelum perlawanan ini bermula. Tetapi tak sampai, tak cukup masa untuk penyokong-penyokong settle down di kerusi masing-masing, dah ada gol. Dan bukan satu, dua. Yeah. Liverpool went 2-0 up very, very, very quickly. Gol pembukaan oleh Andy Robertson yang saya rasa dia sendiri pun tak berniat untuk menjadikan gol tersebut sebelum Mohamed Salah dengan satu lagi dazzling run from the right. What a finish daripada Salah untuk menjadikan 2-0 hanya selepas 6 minit. 6 minit yang diperlukan oleh anak-anak buah Arne Slot untuk mendahului Atletico Madrid yang terkenal sebagai satu pasukan yang sangat bermasalah untuk dimainkan di Champions League ni. Elite klub mana pun kalau lawan dengan Atletico Madrid akan mendapatkan masalah. Tetapi selepas 2-0 tersebut dapat tengok Diego Simeone merayu pemain-pemain dia untuk kekal tenang. Which is an irony sebab dia chaotic tapi dia suruh pemain-pemain dia tenang. Yeah. Tetapi aku nak sebut tentang setup daripada Simeone, setup yang agak berani, lari daripada kebiasaan. Dia tak ada Julian Alvarez. Dia membariskan untuk kali pertama debut daripada starting lineup Giacomo Raspadori di depan. Okey, dan dia cuba untuk overload di bahagian tengah dengan meletakkan 3 pemain. Aku rasa Pablo Barrios, Antoine Griezmann dengan siapa seorang lagi di bahagian tengah. Tapi 3 pemain lah di bahagian tengah. Sebelum seorang pemain baru dia, Nico Gonzalez yang berada di bahagian kiri. Tetapi kredit tu Atletico Madrid juga, apa yang dimahukan oleh Simeone itu selepas 2-0 tu. Akan ada lagi a few rounds of Liverpool attacks yang mereka survive. Tetapi mereka kekal tenang. Mereka tak treat macam kelang kabut nak dapatkan gol balik ke apa ke. It could have easily been a disaster. Yeah. Cukup mudah untuk perlawanan ini menjadi sebuah perlawanan yang disastrous kerana bila hang sampai ke Anfield dah anda bolos 2 in the first 6 minutes, the floodgates have been officially opened. Dalam situasi tersebut sangat mudah untuk Liverpool mengambil kesempatan dan meletakkan tekanan terhadap Atletico Madrid, tekanan bertubi-tubi. Dan perkara tersebut could have very easily mengubah skor perlawanan ini jadi 3-0 atau 4-0 by the time half time. Dan itu sukar untuk kembali lah. Sukar untuk kembali. Tetapi Atletico Madrid kekal in the game and kemudiannya one by one diorang claw themselves back into the game. Sorry tadi the extra midfielder was Conor Gallagher. Yes. Gallagher yang berlari macam tak ada orang yang dirasuk. Macam seperti orang yang dirasuk kembalinya beliau di bumi Inggeris bersama-sama dengan klub Spanyol. Okey, selepas itu Kish, walaupun permulaan 2-0 ini, tapi sebelum waktu rehat, it's a dream start for Liverpool by the way, tapi sebelum waktu rehat ada lapse of concentration, satu tema yang ada dalam Liverpool dalam kesinambungan beberapa perlawanan mereka di awal musim ini. Walaupun itu tidak terlalu membahayakan kerana mereka menang ke semua perlawanan, tetapi ada perkara tersebut. Marcos Llorente yang begitu gemar untuk berlawan dengan pasukan Liverpool ni, ada satu topuk beliau dari the edge of the box untuk pasukan Atletico Madrid, pull one back just before half time, Kish, menjadikan kedudukan 2-1. Itu adalah situasi yang sangat-sangat diimpikan oleh Simeone selepas anak-anak buah dia ketinggalan 2-0 di awal permainan, Kish. Jadi
agak bahaya untuk pasukan Liverpool. Masuk ke separuh masa kedua, Simeone revert to his old tactic 4-4-2 di mana beliau mengeluarkan Raspadori dan memasukkan Koke. Satu pertukaran taktikal yang menyaksikan dua di depan itu adalah Nico Gonzalez dan juga Antoine Griezmann. Dua-dua bukannya striker tetapi dua-dua bermain di bahagian depan. Dia cuba untuk mengimbangi aksi daripada Ryan Gravenberch dan juga McAllister yang masuk selepas itu. Dan itu berhasil kerana di minit ke-81 Marcos Llorente sekali lagi tampil untuk menjaringkan jaringan penyamaan untuk pasukan Atletico Madrid 2-2. Ketika itu Kish, Anfield yang roaring daripada first minute tu tiba-tiba senyap. Tersenyap. Senyap seketika. Yeah. Apa yang jadi selepas itu? Apa yang jadi selepas itu adalah skrip yang telah berkali-kali berlaku musim ini. If there's one thing you don't do with Liverpool, do not settle down until whistle penamat dibunyikan. Kerana pasukan Liverpool ni sudah pun berkali-kali menunjukkan kemampuan bermain bermati-matian sehinggalah whistle terakhir. Yeah. Dan itu yang dilakukan. Kalau hang perasan season ni Faiz, first game of the season, diorang lawan siapa? Bournemouth. Bournemouth ke first game of the season tu? Crystal Palace lah, Charity Shield. Sorry, yang league game. Bournemouth. League game. Sebab dekat Malaysia kan Charity Shield dia bukan kira first game of the season. Dia lain sikit. So first game of the season tu lawan Bournemouth. Kalau perasan, it was a late comeback. It was a late winning goal daripada mereka. Dua jaringan yang sangat-sangat lewat dihasilkan. Kemudiannya dalam beberapa perlawanan selepas itu lawan Newcastle pun it was sort of like a late winner juga di situ. In a few games after that lawan Arsenal pun late goal daripada Szoboszlai. Late goal juga kat situ. Burnley pun late goal juga. So we have seen this pattern over and over again yang mana walaupun mereka musim ini seperti yang Ham point out, ada beberapa detik di mana mereka berkemampuan slip off sedikit, memberikan ruang concede a couple of goals, walaupun benda tu ada, tetapi they have absolute faith in themselves to dapatkan the vital winning goal. Sebab that's exactly apa yang kita dah nampak in all those different games. Kalau perasan semalam lepas, even after Marcos Llorente scored, body language pemain-pemain Liverpool tu tak negatif. Tak negatif langsung. Sebab hang bayang, hang dah 2-0 and then very late you concede. Benda tu boleh very easily mengubah hang punya mood, mengubah hang punya perception, mengubah hang punya mindset. Yang terkesan hanyalah crowd di Anfield. Hanya crowd di Anfield yang senyap. Pemain dan staff tak Pemain dan staff kekal tenang. Kerana they have been in this situation multiple times before. Dan sekali lagi, siapa lagi kalau bukan Virgil van Dijk, Captain Marvel pasukan Liverpool, yang mendapatkan jaringan kemenangan di waktu kecederaan. Ya, sekali lagi 3 mata yang berharga Liverpool pada musim lalu menjuarai peringkat kumpulan ni. Sebelum ditunjukkan jalan keluar oleh PSG di peringkat skuad akhir. Menarik untuk kita lihat di mana ataupun sejauh mana Arne Slot boleh membawa anak-anak buah dia. Hang ada perasan the difference in their brand of football musim ini dengan musim lalu? Ada, slight difference. Aku rasa this season is a season where Arne Slot is truly stamping brand dia. His authority. Dia. Sebab tahun lepas, bila dia masuk tu, it would have been very naive untuk dia nak mengubah terus. Kerana pasukan tu, pasukan yang cukup kuat. Dan dia tak cukup masa throughout the summer untuk bawa masuk pemain-pemain yang specifically dia nak. So a lot of their squad, kecuali kemasukan Federico Chiesa, besides that, it was literally Jurgen Klopp punya squad. So dalam situasi itu, the easier thing to do would be to just manage that team and steer them and see where we go. Fortunately, diorang menang Liga, right? Tapi there was no expectation for them to win the league last season, but they won the league. So bila dia menang Liga tu, this year was always going to be tricky sebab how do you change a winning formula kan? Benda tu dah already win the league. Tetapi benda yang membantu dia adalah perubahan player, transition of players within the team. Diego Jota meninggal dunia, kemudiannya Darwin Núñez, Luis Diaz, Harvey Elliott, Kwanzaa at the back, Trent Alexander-Arnold. So there's been a huge departure, huge list of pemain yang meninggalkan Liverpool dan kemasukan pemain-pemain baru. And when you have ramai pemain baru yang masuk, this is the best opportunity to build something new immediately. Kalau hang nak tunggu, after this you won't get that chance again. So
aku pun rasa macam there is something different about this Liverpool side berbanding dengan Liverpool team yang kita tonton last season. Terakhir di antara Van Dijk, Gravenberch dan juga Salah, siapakah man of the match? Bagi aku, very close one. I'll go with Virgil van Dijk. Virgil van Dijk sebagai man of the match, walaupun Salah bertanggungjawab dalam 2 gol awal itu, tetapi ya, aku rasa aku setujulah Virgil van Dijk. 4-0 Inter seperti biasa, routine win at home against Atalanta. Gol dijaringkan oleh Marquinhos, Kvaratskhelia, Mendes dan juga Ramos, Gonzalo Ramos. Malam ini kita ada apa, Gish? Malam ni masih lagi ada Champions League. Dia agak kekok kita sebut benda ni sebab selalu bila kita buat Champions League review, all the games are done. All the games are done. Tapi sebenarnya malam ni masih lagi ada, malam Khamis. A few big games juga sebenarnya. Club Brugge akan menentang Monaco yang tu kick off awal. Begitu juga Copenhagen akan menentang Leverkusen. Dua-dua ini 12.45 malam waktu Malaysia. Frankfurt akan melawan Galatasaray. Victor Osimhen is back in the Champions League, brother. Rejoice. Man City akan melayan kunjungan Napoli. Ya, The KDB derby. Kevin De Bruyne, Scott McTominay dan Rasmus Højlund akan kembali ke Højlund Manchester. dalam familiar territory. What is this? I feel like I know this place. Manchester. Dan juga, ini akan menjadi... This is the big one. Ya, ini This is akan the big menjadi satu atmosfer yang luar biasa. Pastikan anda semua tidur awal dan bangun untuk optimumkan experience menonton anda, kerana Newcastle United akan melayan kunjungan FC Barcelona di St. James's Park. Saya difahamkan sahabat Bola Itu Live iaitu Adam Kratos akan berada di sana. Adam Kratos dan juga sahabat karib kita Lankins Verma. Dia juga akan berada di situ. Okey, Sporting akan menutup list perlawanan pada malam ini dengan perlawanan menentang Khairat Almaty. Pasukan yang sangat-sangat mencuri tumpuan kerana lebih dekat dengan KL sebenarnya daripada Lisbon nak pergi ni. Ya, kalau nak pergi tengok game. Sebenarnya Khairat itu, kalau aku tak tahu kalau hang perasan, tapi Khairat itu ada 1 or 2 talents yang Chelsea tengah scout. Oh iyakah? So sebenarnya, adakah Khairat Almaty, peminat-peminat Chelsea pay close attention to Khairat Almaty sebab a couple of months ago ada scouts daripada Chelsea yang pergi ke Kazakhstan untuk berbincang dengan klub tentang development 1 atau 2 players yang diorang sangat berminat ni. And this is part of a new trend. Kita dah nampak pemain-pemain Central Asia semakin berkembang. Hang ada Abdul Qadir Kusanov di Man City, hang ada Fezulaev yang ada di CSKA Moscow. Sebelum ini hang pernah ada Eldor Shurmudov di Roma daripada skuad kebangsaan Uzbekistan juga. So we have seen a lot of Uzbek players make the move. Now we're starting to see the other Central Asian nations. So Chelsea fans, keep an eye on Khairat Almaty. Baik, itu saja untuk rangkuman Champions League. Rangkuman Champions League kita. Tak ada kelab yang kita tinggalkan. Tak ada. Jangan. Saya dah lama tak beremosi ni. Kita tutup je. Awak jangan sebut kelab tu. Awak sebut sekarang memang nak mencetuskan kemarahan saya. Kita akan bincang pasal kelab tu segmen nanti. Sabar lu. Buat masa sekarang, a quick break. Jangan ke mana-mana. Selepas ini kita nak sentuh sedikit tentang kelab tersebutlah. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Kita dah settle dengan rangkuman Champions League sebentar tadi. Faiz pun tadi dah try nak pancing aku dah. Ya, segway brother. Itu bukan segway. Itu awak try saya. Awak nak dapatkan reaksi daripada saya. Tapi tak apa, sekarang saya pula nak dapatkan reaksi daripada awak. Kita nak membicarakan perlawanan besar di Liga Perdana Inggeris hujung minggu ni. Sebenarnya ada dua big games. Ada dua big games. Arsenal versus Man City. Dan juga hang ada perlawanan di antara Man United dan juga Chelsea. Kita sentuh briefly lah tentang kedua-dua perlawanan ni aku rasa. Bermula dengan Arsenal City, I think ini adalah perlawanan, hang rasa the pressure is on who? Sebab macam ni, kalau awal musim, I would have said that the pressure is on Arteta and Arsenal. Sebab there is a bigger burden on them to try and win the league kan. Tetapi selepas permulaan musim ni yang mana City they were back to winning ways lawan Manchester United nampak smooth, tapi siapa je yang main MU tak nampak smooth zaman sekarang ni kan. Ada beberapa masih lagi teething issues tentang pasukan City ni. Hang rasa the pressure is on who? Kalau tanpa konteks, aku rasa tekanan ni kepada siapa? Tekanan ni kepada City. Purely kerana
Arsenal ada 48 jam lebih masa untuk rehat berbanding mereka. Mereka hanya akan bermain perlawanan Champions League lawan Napoli di malam ini. Arsenal dah main 2 hari yang lalu. Jadi kalau tanpa konteks, aku rasa pressure is on. Sebenarnya that's a very important context. Very important juga benda tu. Tetapi kalau melihat kepada situasi di awal musim ni, sepanjang 1 bulan setengah yang lalu ni, rasanya pressure tu is evenly distributed kepada kedua-duanya. Kerana kedua-duanya ada sebab untuk risau dan kedua-duanya juga ada sebab untuk rasa teruja dengan fixture kali ini. City punya kemenangan 3-0, a thumping win dekat atas Manchester United itu sangat-sangat diperlukan dan ia datang di waktu yang tepat. Dia datang selepas 2 perlawanan berturut-turut kalah yang tak siapa jangkakan selepas membuka liga dengan kemenangan yang sangat-sangat meyakinkan 4-0 di Wolves. Arsenal pula ramai orang yang mengkritik prestasi. Tetapi dengan apa yang ditunjukkan dalam 2-3 perlawanan terakhir mereka, termasuklah sebelum international break, mereka sudah pun menunjukkan tanda-tanda yang mereka boleh menang perlawanan tanpa perlu bermain bola sepak yang sinonim dengan Arsenal sebelum ni. Grinding out results. Jadi daripada segi tekanan mengambil kira semua ni, pressure is evenly distributed, tetapi massive advantage on Arsenal 2 hari rehat. Yeah, actually aku setuju dengan Hang. I think the 2 extra days of rest is very helpful. Terutamanya mengambil kira bahawa perlawanan Man City itu bukan sekadar 2 days later, tetapi berdepan dengan a stronger opposition in the form of Napoli. So Hang akan ada a larger sense of physical exertion dan aspek keletihan tu akan memainkan peranan sedikit. But I'll tell you this about Arsenal and Faiz. Kalau tengok game lawan Atletico Bilbao, kalau perasan waktu Martinelli score, and then dia pergi celebrate tu, a few players ran towards him to celebrate sekali dengan dia. Salah satu dia adalah Calafiori. Calafiori ran towards him, and dalam situasi yang ada chaos celebrating tu, Calafiori was hugging him dan facing the crowd, and dia tunjuk dekat nama Martinelli dekat belakang. We know why stuff like that is happening. Disebabkan Martinelli to some extent has lost dia punya starting 11 sejak kemasukan Eberechi Eze, dan Martinelli dikritik hebat sepanjang musim lepas kerana output yang sedikit menurun, dan at one point banyak penyokong-penyokong Arsenal even keluarkan statement mahukan dia dijual pada jendela perpindahan lepas. So the boy has been under a lot of pressure. Deservingly so, sebab performance dia has been underwhelming. Tapi memang tak boleh dinafikan lah tekanan yang cukup berat di atas bahu dia. Tapi sekarang ni Faiz, dengan squad depth yang Arsenal dah ada, diorang dah cetuskan this feeling of competition yang mungkin sebelum ini tidak ada ataupun sedikit kurang. Kalau sebelum ni Martinelli could play as poorly as he wants, but most of the times dia still boleh expect untuk menjadi sebahagian daripada starting 11. But no more now. No more now. Sebab diorang dah ada on the left sahaja, Eze boleh main di situ. Even Noni Madueke kalau diperlukan boleh bermain di situ. On top of that, ada the other backup which is Leandro Trossard. So the increased amount of competition ni Faiz, aku rasa has fired up a lot of these characters. Has fired up characters like Martinelli, has fired up characters like Trossard even more. Dan dia memberikan mereka so many different options and dimensions from the bench. Kalau dulu ada sejenis kebergantungan terhadap one or two of these players to always pop up with goals, sekarang ni kalau perasan in the past few games, Gyökeres has been on the score sheet. Tapi in the game lawan Bilbao hari tu, when Gyökeres wasn't on the score sheet, you could then count on the two sub players to then come on and change the game. So that added bit of squad depth tu is a huge upgrade untuk pasukan Arsenal. Dan aku pula nak ambil perspektif daripada apa yang berlaku musim lalu dan di dalam fixture City dengan Arsenal. Kalau kita lihat salah satu klip yang paling kerap dimainkan oleh peminat di seluruh dunia tentang Premier League di musim 24-25 adalah klip Haaland Stay Humble dekat Mikel Arteta, dan permusuhan ini akan reignite pada hujung minggu ini, Kish. Bukan itu saja, 5-1 kemenangan Arsenal kali pertama, murid menang 5-1 ke atas guru. Itu adalah satu perkara yang saya pasti, Kish,
Pep memang berdendam dengan result 5-1. He doesn't move on from that. Ya, dia takkan. Selagi dia tak balas perkara ni, dia takkan. Tetapi Arsenal bukan nak biar, takkan nak biar Pep nak balas kan. Mesti akan ada satu bentuk defiance yang sangat besar daripada Arsenal juga. Jadi ini sangat menarik untuk kita tonton, Kish. This is going to be an incredible game yang akan kita saksikan pada hujung minggu ini. Satu lagi perlawanan, Faiz, membabitkan pasukan Manchester United dan juga Chelsea. Dua pasukan yang sebenarnya, Faiz, bukanlah berada di kemuncak prestasi mereka, tapi one team tu is a lot worse than the other lah. United on a far worse situation compared to Chelsea pada ketika ini. We'll touch on Chelsea in just a minute. Don't think we didn't notice. Tetapi Manchester United has been, Manchester United, kita dah berkali-kali ulas dalam Bola Itu Live. They have been really struggling. Really poor. Kekalahan menentang Man City hari itu, aku rasa for the first time since Ruben Amorim took over, aku rasa kekalahan menentang Man City, bukan skor Faiz, but the way United played. Aku rasa that result performance for the first time mengubah pandangan penyokong-penyokong Manchester United ni against Ruben Amorim. Dia mengubah sedikit. Kalau hang perasan naratif di media sosial, sebelum itu most of them would always find a way to back him, to defend him. But I think that game, ramai yang beranggapan bahawa tak ada apa-apa untuk aku defend daripada performance hari ini. Nothing to defend. Ada beberapa pemain United juga tidak menunjukkan tahap yang dimahukan dalam sebuah derby. Pemain-pemain seperti Luke Shaw, pemain-pemain seperti Patrick Dorgu juga couldn't get up to speed. Sama itu adalah persoalan prestasi atau persoalan taktik. Itu that's for another discussion lah. Tetapi Manchester United sangat-sangat teruk dan tidak cukup bagus ketika menentang pasukan Manchester City. Tetapi Kish, kalau nak diambil kira daripada the bigger picture, ada juga penyokong-penyokong yang bukan sahaja sabar tetapi tahu untuk meletakkan situasi Manchester United ni macam mana. Kerana semua orang boleh bersetuju dengan cara United menghabiskan musim lalu dan cara mereka dijadualkan bertemu dengan pasukan-pasukan lain di awal musim ini bukanlah sesuatu yang ideal untuk mereka, Kish. Untuk klub yang sangat-sangat struggling, dan ada Arsenal, City dan Chelsea dalam 5 perlawanan pertama, memang sukar. So in the bigger picture, rasanya peminat pun semakin matang dan semakin lebih sabar, walaupun sudah mula ada suara-suara yang sedikit negatif tu, tetapi peminat lebih matang dan sabar dan tidak terlalu terburu-buru untuk menuntut klub menukar jurulatih, Kish. Dan itu pada saya, Kish, adalah bentuk kematangan setelah 10 ataupun 12 tahun of chopping and changing ni. Tetapi kalau mengikut laporan beberapa media di UK, gambaran yang diberikan adalah seolah-olah Ruben Amorim memiliki 3 perlawanan untuk menyelamatkan kerjaya dia di Manchester United. 3 perlawanan itu adalah menentang Chelsea, kemudiannya Brentford away from home dan Sunderland at home sebelum international break Oktober. Dan international break ni selalunya terkenal zon-zon kegemaran boardroom sebuah pasukan untuk melakukan perubahan. Terkenal dengan perkataan direhatkan. Bukan direhatkan. Sorry. Direhatkan tu di Mozambik. Okey. Di situ saja penggunaan perkataan Sierra Leone mungkin direhatkan. Tetapi di situ dipecat terus lah. Dipecat terus dan apa-apa itu dibayar terus. Dibayar. Bukan dikatakan akan dibayar dan 2 tahun kemudian kena naik mahkamah tuntut bayaran. Mozambik macam tu. Dia tak berlaku macam tu. Dia kalau kata bayar tu dia akan bayar terus. Dia tak simpan-simpan. Itu style kalau kat situ lah. So 3 games untuk Ruben Amorim menyelamatkan situasi dia, kerana ada kesedaran sedikit bahawa contoh United kalah lawan Arsenal, but penyokong tak terlalu kecewa. Performance was good. United kalah lawan City, yang kekecewaan tu bukan kalah. Cara kalah tu, cara bermain tu. Itu yang mencetuskan kekalahan. Tapi itu situasi Manchester United. We can only know more selepas perlawanan hujung minggu ni. Tapi Chelsea juga ada tekanan, Faiz. There's been tahu apa yang aku perasan very quickly. Selepas semua duit yang mereka dah spend, the fact that your starting centre back lawan Bayern Munich adalah Tosin dan juga Trevor Chalobah. How? I like Chalobah, by the way, but I get what you mean. I love Chalobah too. But I get what you mean lah. Like Chelsea, you have spent so much of money.
hang ada kebolehan untuk build one of the strongest defensive units at the back. But so Dalam 87 pemain yang mereka sign dalam masa sebulan tu tak ada satu world class tak ada world class at the back. So Dia macam ni Kish. Chelsea adalah kelab yang gagal merekodkan kemenangan sebaik mereka hadir selepas international break baru-baru ni. Aku dah tengok perlawanan menentang Brentford di JDT Stadium, yang mana mereka terpaksa berpuas hati dengan keputusan seri dengan jaringan lewat oleh pasukan Brentford. Dalam perlawanan tersebut, apa yang aku sangat-sangat sedar di situ adalah Chelsea pada musim ini berbanding Chelsea pada musim lalu, kelihatan di final third tu lebih ringan di musim ini berbanding musim lalu. Ya, mereka ada João Pedro, mereka ada Liam Delap sekarang, tapi mungkin Liam Delap tengah cedera kan. Tetapi for one reason or another, bahkan tak payah ambil musim lalu di peringkat liga lah, ambillah di CWC, mereka kelihatan sangat mudah untuk menjaringkan gol, dan itu adalah a very important trait untuk anda menjadi calon kelab elit lah. Tetapi di perlawanan menentang Brentford tersebut, selepas Brentford menjaringkan gol pertama tu, agak sukar untuk mereka mendapatkan dua jaringan itu. Walaupun dengan segala kualiti mereka, they could master the two goals lah. Dan juga in patches defending mereka tu agak questionable lah. Berbalik pada point hang tadi, Tosin dan juga Chalobah sebagai starting centre backs melawan pasukan Bayern Munich. I mean, of course, I agree. Aku rasa mereka sedang merindui aksi Levi Colwill yang out with an injury at the back. Fofana came back lah lawan Brentford. Correct, yeah. Tapi Colwill, I think Colwill was the heartbeat of that defence last year. So aku rasa mereka merindui sedikit kelibat Levi Colwill dalam kesebelasan pertama. I think kecederaan yang dialami oleh Liam Delap also came at the wrong time as he was trying to build dia punya career. Dia sepatutnya menjadi a very different alternative to João Pedro, bergantung kepada game state kan. Setengah game state diorang mahukan Liam Delap di bahagian hadapan. So, and at the same time, di sebalik kita nak point out isu-isu dalam pasukan Chelsea ini, turut kita harus realistik mengambil kira sesuatu bahawa pasukan Chelsea ini main lama di Club World Cup. So, ingat tak first episode of the season kita tertanya-tanya, adakah pasukan-pasukan yang main lama di Club World Cup tu akan mengalami permulaan musim yang sedikit sukar. Hang tengok Real Madrid pun ada jerkiness sedikit dalam corak permainan mereka. Aku tak salahkan sebab tempoh rehat tu terlalu pendek, pre-season pun terlalu pendek. So benda tu mungkin akan negatively impact Chelsea. But so far at the start of the season, aku belum 100% yakin dengan pasukan Chelsea ni. Walaupun there's a lot of good composition, good pieces in there, tapi not 100% sold on it lah. Even Garnacho has had a rough first two games bersama dengan Chelsea. Walaupun debut dia itu lawan Brentford tu, dia ada memainkan peranan, ada terbabit dalam gol tu, tapi eventually dia juga terbabit dalam gol kemenangan ataupun gol penyamaan untuk Brentford. And this time around dia came on as a sub. Bagi aku was an average performance again. So yeah, a lot of question marks on Chelsea. Sangat-sangat diperlukan kemenangan untuk kedua-dua pasukan ini. Tapi pasukan manakah yang akan menang? Kita akan lihat perlawanan di Old Trafford pada hujung minggu ini. Manchester United menentang pasukan Chelsea. Baiklah, kita berehat. Sekali lagi, selepas ini kita sentuh sedikit tentang Johor Darul Takzim. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Kita ada masa yang sangat singkat untuk membicarakan Johor Darul Takzim. Kita dah bagi reaksi hampir 16 minit yang korang boleh tonton selepas kekalahan mereka di tangan Buriram. Tetapi short and sweet, Faiz, aku nak bangkitkan sesuatu. Penyokong-penyokong JDT cukup tidak berpuas hati. Kalau baca ruangan komen di Facebook, di Twitter, di Instagram, ramai yang marah dengan corak permainan Xisco Munoz. Ramai yang berpendapat bahawa beberapa pemain import yang ditandatangani oleh mereka itu not up to the par. Di manakah pandangan hang? Sebab itu one school of thought. Tapi ada lagi satu school of thought kalau mengikut statistik mereka menentang Buriram. Musim lepas bila JDT lawan Buriram di Chang Arena dalam saingan ACL peringkat kalah mati tu, ketika main di Chang Arena tu, JDT hanya memiliki 4 atau 5 percubaan ke arah gol. Buriram had way more and controlled the possession.
kali ini tempoh hari JDT ada 15-16 shots. Buriram hanya ada 8 dan JDT memegang majoriti kawalan bola. So from a statistical point of view, nampak seperti ada peningkatan daripada kali terakhir mereka bermain di Buriram. Tapi fan pula duk kata tim tahun lepas lagi sedap daripada tim tahun ni. Ada paradoks. Pandangan hang macam mana? Dia macam ni, kalau kita lihat perlawanan tersebut, JDT sangat menguasai itu di bahagian awal permainan dan di hujung permainan. Di tengah-tengah tu adalah game Buriram. Itu adalah pandangan saya mengenai perlawanan tersebut, walaupun JDT daripada statistical data memang lebih superior daripada Buriram bermain di kawasan lawan. Dan juga aku boleh faham juga kalau penyokong-penyokong kata ada beberapa pemain, kerana pada aku untuk pasukan JDT 2026 ni mereka masih lagi belum ataupun masih belum ada lagi pemain yang benar-benar menggantikan Juan Muniz. Itu adalah antara satu intipati utama kerana kita berdua dan juga penyokong-penyokong juga boleh lihat betapa besar kontribusi daripada Juan Muniz untuk JDT sepanjang beberapa musim lepas. Juga dengan penggantian di bahagian depan dilihat sangat-sangat ketara bahawa Jairo sekarang ini adalah penyerang utama pasukan JDT dan bukan lagi Buxton. Tetapi apabila output Jairo tidak sama dengan output Buxton daripada segi nombor, itu akan mendatangkan masalah. Dan permasalahan ini perlu diselesaikan oleh Xisco Munoz secepat mungkin kerana JDT adalah pasukan daripada Malaysia ataupun mungkin juga pasukan daripada Asia Tenggara dengan jumlah perlawanan paling banyak pada musim ini. Jadi dia tak ada masa yang lama Kish untuk benar-benar turn this thing around. Aku boleh faham kritikan penyokong tu. There's a lot of pressure. Tetapi kadang-kadang aku rasa macam walaupun aku faham bahawa ada beberapa elemen dalam pasukan JDT ini yang mungkin memerlukan penambahbaikan, especially that primary chance creator tu kan, in the form of Leandro ke Juan Muniz ke, that primary chance creator tu seolah-olah kita masih belum tahu who is that person. Is it Hector Havel? Is it a bit of Joao Figueiredo? Ataupun peranan itu di spread out across the team? We're not quite sure. We're still learning about the JDT team. Tetapi pada waktu yang sama, ada sebahagian daripada diri aku yang juga berpendapat bahawa kita kadang-kadang ni terlalu obses dengan short termism. We want instant output, instant results kat Malaysia ni. When a team makes that many changes, tengok tim Buriram yang main lawan JDT tahun lepas dengan yang main few days ago, perubahan dia macam 3-4 orang je yang berbeza. JDT 8 pemain berbeza. Hanya 3 saja pemain kekal daripada tim yang lawan Buriram last season. So when you make so many changes like that in a short space of time, coaching changes juga, it is bound to impact team performance lah. Cuma having said that, they don't have a lot of time. Sebab the season is up and running already now. Mereka ada perlawanan menentang Bangkok United minggu depan dalam aksi Shopee Cup, ada game lawan Sabah this weekend. So the games are coming in thick and fast dan perlu ada reaksi pantas daripada Xisco Munoz. The only thing I like is dalam proses kita menyebut tentang playmaker, we haven't seen that guy is, tapi sekarang ni ada tanda-tanda sedikit, maybe Aguer is that guy. Maybe Aguer boleh main peranan tersebut. Tapi seperti biasa perlukan masa yang sedikit lama untuk kita menilai permainan daripada Aguer untuk pasukan JDT, dan juga over reliance untuk daripada JDT untuk Arif Aiman ni akhirnya terjawab. Bila Arif Aiman dikunci, sukar untuk JDT memperagakan aksi ofensif yang baik, walaupun Joao Figueiredo menjadi attacker terbaik mereka pada malam tersebut. I really think sekarang ada sejenis over reliance terhadap Arif Aiman dan juga Joao Figueiredo. Mereka lah dua pemain yang terbaik dalam menyelesaikan masalah. Game lawan Negeri Sembilan, Arif Aiman terpaksa masuk untuk menyelamatkan situasi buat JDT. Lawan Immigration pun, kalau tak salah aku Faiz, it was Arif Aiman punya ability yang eventually allowed them to unlock the Immigration defense. So dah banyak kali in games that are close, they bank on Arif or Joao Figueiredo to solve the problem. Harap-harap dalam minggu-minggu akan datang ni, karakter seperti Aguer, Jairo has to step up output dia. Walaupun aku suka overall gameplay dia, but output has to increase. And you have to see a bit more from Hector Havel juga, aku rasa, from a goal scoring point of view. Semua perkara ini harap boleh meningkatkan
kualiti permainan JDT secara keseluruhan. Ya, itulah untuk JDT. Kita nak tengok juga ketika episod ini dirakam, lagi Selangor main, Kish. Selangor main. Satu lagi wakil daripada Malaysia. Ya, nantikan Bill Reacts mungkin. Bill Reacts. BIL Reacts. Hari itu kita buat Bill Reacts untuk perlawanan JDT Buriram. Selepas ini mungkin kita buat Bill Reacts pula untuk game Selangor. Nantikan di YouTube Astro Arena. Ya. Itu saja, Faiz. Itu saja daripada kita untuk minggu ini. Yes. Ini adalah minggu yang padat dan minggu ke depan juga akan jadi minggu yang padat. Football is truly back, Kish. Football is truly back. Peringatan kepada anda semua bahawa Bola Itu Live bukan sekadar di Astro Arena 802, juga boleh anda tonton di Astro Go dan di Suka, sedutan menarik di YouTube Astro Arena, dan juga boleh anda layan secara audio podcast di aplikasi Shock, juga di Spotify dan juga di Apple Podcast. Itu saja daripada kami minggu ini. Kita jumpa lagi di minggu depan. Bye-bye.